Okey, saya nampak. Okey. So far okey. Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, kita dah boleh mulalah, kan? Okey. Dengar ke suara saya balik? Patut saya dah mute dah. Okey, baik. Tajuk kita hari ni, tajuk kita untuk berchat hari ni. Gambar jelas, suara clear. Baik, thank you Tuan Razman. Saya tak nampak berapa ramai yang bersama kita hari ni sebab saya nak kena tukar-tukar tab sebab skrin yang satu lagi ni saya dah prepare untuk saya share something lah. So uh, please be with me. Kita akan, okay, baik. Tajuk kita hari ni adalah kenapa saya tak gemar guna interest bila saya buat ABS. Kita tahu memang ramai, kita boleh kata majoriti lah orang bila bermula dengan Facebook, kita baru nak start ni kan, dengan Facebook ni kita akan tend to menggunakan interest kan, which is betul, bukan nak kata setting guna interest ni salah. Saya punya topik, saya tak gemar guna interest. Adalah few some rare occasion saya menggunakan interest, sangat-sangat rare. And but most of the time saya tidak menggunakan interest lah untuk setting saya punya ads. Okay, yes, boleh nanti inform je order bila, sibuk sikit ni, tak sempat nak cash out. Yes, of course sibuk. Semua orang mencari sandwich sekarang ni. Roti susah nak dapat kan. Saya semalam pergi kedai, konon-konon nak beli yeast. Yelah, kita nak buat donat kan, nak buat kuih kat rumah. Tak ada. Orang kedai kata, saya pergi 2 kedai, orang kedai kata dah 2 minggu yeast tak ada. So maksudnya yeast diguna pakai sepenuhnya oleh kilang-kilang roti. Alright, so balik pada tadi. So memang yes, sekarang ni dan daripada dulu lagi ramai orang buat iklan buat ABS menggunakan interest. So kita setting kita adalah setting interest, which is good. Memang betul lah kita menggunakan interest. But saya sendiri saya tak gemarkan gunakan interest. Dia macam ni. Saya bagi contoh dulu kenapa saya tak berapa nak gemar guna interest. Sebab saya first kali, saya ni tak berapa bijak nak menggunakan interest tu. Itu nombor satu lah. Sebab bila kita nak menggunakan interest ni, kita kena sangat bijak untuk menggunakan ruang lingkup interest tu sendiri. Sebab kalau kita kurang bijak, dia jadi macam ni. Contoh dia saya bagi contoh yang sangat-sangat general, yang sangat-sangat simple. Contoh dia, saya adalah penjual barang-barang golf. Kan? Saya jual kayu golf, saya jual bola golf, saya jual glove, saya jual topi, saya jual baju, saya jual kasut, saya jual everything about golf. Okay? So maksudnya saya punya target golongan sasaran utama saya adalah orang-orang yang bermain golf secara serius. Kan? Sebab kita tahu orang yang main golf tak serius ni, dia tak heran pun nak beli barang-barang golf. Dia pergi je dekat driving range tu, dia bayar dan dia pakai je kayu apa yang ada, bola tu kat situ kan. Kalau dia nak turun dekat green pun dia pinjam kawan dia punya. Sebab dia tak serius, dia kata main-main macam tu je kan. Pukul pun tak betul kan. Macam saya kan, saya tak serius. I'm not a serious golf player and I'm not even a golf player pun. Okay, right. So, saya adalah penjual barang-barang golf. Saya jual kayu golf, everything. So, golongan sasaran saya adalah orang yang bermain golf secara serius. So bila kita sebut orang yang bermain golf secara serius ni, kita nak try lah cari interest yang konon-kononnya ada golf related kan, betul tak? Golf related. So kita ada majalah, kita ada website sebagai interest, kita ada orang kata apa, dia panggil apa, manusia, kita ada pemain golf sebagai interest, kita ada influencer, yes, influencer sebagai kita ni interest. Dan saya nak bagi satu contoh, kita tak pandai lah, tak bijak sangat nak menggunakan interest ni, tapi kita ketahui, oh, Tiger Woods main golf. So ada pula tu, contoh ada pula tu interest Tiger Woods kat dalam tu. So kita pun ambil lah interest Tiger Woods sebab kita tahu Tiger Woods main golf. So mungkin orang yang main golf akan follow Tiger Woods. Yes, betul. Alright, so kita pun set lah Tiger Woods as the interest. Kita pun run lah ads. Bila kita run ads, kita dapat leads yang okay lah, leads okay, leads masuk semua, tapi sale macam tak berapa nak jadi kan. So kenapa interest rasa dah betul dah kan. Kita berbual Tiger Woods sebab kita tahu Tiger Woods main golf, mestilah orang yang main golf je follow dia. But we forgot one thing, kita lupa satu benda. Kalau kita menggunakan satu interest yang kuat,
yang sangat-sangat kuat kan, dia akan jadi, orang kata apa, dia akan jadi uh, terlalu general. Contoh Tiger Woods adalah satu figure, satu manusia yang boleh kata satu dunia kenal, kan. So saya selalu buat contoh ni dalam dalam kelas, dalam saya punya seminar. Bila ada dalam 30 ke 50 orang kat depan, saya akan tanya, okey, siapa kenal Tiger Woods? So sebagai kita nak samakan sebab tadi saya pilih interest Tiger Woods. So saya tanya lah, siapa kenal Tiger Woods? Semua orang kat tangan. Okey, semua orang kenal Tiger Woods. Saya interest tadi, ramai orang follow Tiger Woods ataupun kenal Tiger Woods sebagai interest lah. Lepas tu saya tanya pula, dalam ramai ni, siapa yang main golf? Most of the time, saya tak tahu lah, mungkin sebab entrepreneur kan, solopreneur, entrepreneur ni dia tak berapa minat dengan golf. Saya rasa kalau saya go to corporate ataupun SME level yang enterprise punya level ni, mungkin ramai jumpa. But entrepreneur, solopreneur, bila saya tanya, okay, siapa yang main golf? Tak ada orang kat tangan. Kadang-kadang adalah seorang atau dua orang. So kat situ contoh yang jelas, kalau kita tak berapa pandai menggunakan interest, kita tak berapa bijak mencari interest yang betul dan tepat, kita akan end up dengan satu interest yang sangat besar, sangat-sangat generik, menyebabkan kita punya ads tu akan reach to the general public, bukan kepada orang yang kita nak. Sebab ingat, saya jual barang golf, saya mencari orang-orang yang bermain golf secara serius. Sebab kita tahu barang golf ni mahal, orang tak serius takkan beli barang golf. So itu satu contoh yang mudah lah saya bagi kenapa saya tak gemar menggunakan interest. Sebab dulu awal dulu saya pernah 2 kali menggunakan interest masa awal dulu. Selepas saya nampak interest ni terlalu terlalu mudah untuk memesongkan saya lah, sebab saya tak pandai guna interest. Saya rasa macam okay, I need to find a better way for me to run ads tanpa saya mudah terpesong. Kan, mudah terpesong. So saya punya godik, saya jumpalah satu cara yang sangat simple. Saya rasa macam wow, senang kan cara ni. Macam okay, kenapa tak buat cara ni kan. So saya pun bermulalah share cara tu dulu. Bila setiap kali kelas, setiap kali seminar, saya akan share macam mana saya buat ABS tanpa menggunakan interest. So korang nak tahu tak? Nak tahu? Kalau nak tahu, saya nak tengok korang komen dulu. Komen dulu, nak tengok korang ni bersama saya ke tidak. Siapa yang nak tahu tak? Nak tahu. Kalau nak tahu, angkat tangan kat komen ke, bubuh smiley ke, bubuh yo ke kan. Saya kan terkenal dengan yo kan, YO. So komen. Saya nak beritahu korang ni, saya nak share macam mana saya run ads tanpa menggunakan interest. Apa yang saya buat. Dan dengan cara yang itu juga, cara yang sama tu juga, saya boleh virtually menjual sebarang produk kepada sebarang orang. So dia tak terikat kepada kita punya core target. Macam tadi saya menjual barang-barang golf. Saya core target saya adalah orang yang bermain golf secara serius, kan? So dengan cara yang saya setting ABS ni, saya tak perlu reach direct to the core. Ada cara lain saya boleh reach tapi saya dapat the core, the target. Alright, so yes, Azri Zakaria. Wow, orang hebat pun ada. Okay, alright, so saya boleh anggarkan kita punya legging. Saya di sini secara live dan di Facebook mungkin lebih kurang 30 saat max. So sebab saya nampak. Okay, alright. So alhamdulillah ramai yang bersama kita hari ni. Oh, Coach Aki pun ada dengan kita. Brother Hazri ada bersama kita, Hida Harul, Hizir Ibrahim, Carson Leong. Wow, thank you joining. Muhammad Zamir, Umar Ibrahim. Yes. Siapa lagi yang saya tak sebut yang cakap nak ni kan. Alright, kalau tengok mata kita ada lebih kurang 29 mata. Wow, alhamdulillah lebih tinggi daripada semalam. Semalam saya ada 13-14 mata je. Okay, alright. So dah ramai yang komen nak. So saya share lah. Saya akan membuka saya punya screen yang satu lagi. So saya dah buka dah tadi tapi dia macam lagging sebab dia tengah streaming. So sementara saya go through around ni, saya nak tanya korang familiar tak dengan the word demographic? So familiar tak dengan demographic? Sebab kita selalu buat interest, buat ads gunakan interest.
dan saya rasa dah semakin ramai ataupun memang ada je orang guna demografi kan. Cumanya bila kita sebut dengan demografi ni, apa yang kita selalu tengok kat demografi itu adalah umur apa ni, kata apa, married, parents, parent with children, apa lagi yang selalu kita guna. Um, saya nak buka ni, nak tunjuk ni, dia lagging sebab tengah share kan. So demografi yang biasa kita gunakan. Cuba korang komen, apa demografi yang korang pernah pakai? Cuba komen tengok sikit. Demografi yang pernah digunakan masa kita setting ABS. Cuba tengok sikit. Sementara saya mencari membuka setting, saya nak sharekan sekejap lagi. Saya biasa saya almost banyak demographic and behavior saya gunakan bila saya buat ABS. So dekat situ dua tu lah sebab saya tak gunakan interest. So saya banyak bergantung dengan demographic dengan dan behavior. Nanti saya akan explain kenapa saya menggunakan demographic dan kenapa saya macam okay. Alright, so wow, slownya saya punya second screen saya sebab tengah streaming ke Beelive ni. So dia agak lagging sikit sebab dia nak synckan pergerakan saya dengan pergerakan yang live tu supaya saya tak terjauh kan. Yes, UG, demographic. Oh, tak ada orang komen pun. Alright. Alamak, lambatnya nak buka. So, demografik yang ada dalam Facebook ni ada banyak tau. So, demografik ni basically apa itu demografik? Demografik ni adalah ciri-ciri, bukan ciri-ciri, dia adalah sifat. Kata sifat pun tidak, dia adalah demografik. Demografik apa bahasa Melayu? Dia adalah demografik lah. Contohnya orang tu sudah berkahwin ke belum, orang tu dah ada anak ke tidak, anak dia umur berapa, orang tu bekerja sebagai apa, dia government servant ke bukan, apa lagi demografik. Saya nak buka ni. Kenapa dia tak nak membukakan dia? Dia dah haka kepada tuan dia. So dia ada banyak orang kata apa, option kat dalam tu yang kita boleh pilih, yang kita boleh gunakan dan almost semua kita boleh guna untuk kita punya produk dan bisnes. Macam mana kan? Okay, saya beritahu. Tapi dia untuk ini kita kena sedikit bijak bermain dengan kata-kata, kita kena sedikit bijak untuk bermain dengan sentimen, kita kena sedikit dan banyak bijak untuk bermain dengan emosi. So that's why semalam saya cakap bila kita buat ABS ni, it's not just technical, dia kena ada tactical and technical. So tactical ni how we want to reach people, apa video yang kita nak gunakan, copywriting kita macam mana kan. So bila come to technical, which is my part, technical ni is macam mana kita nak setting, macam mana kita nak merealisasikan tactical yang kita dah buat tu in term of technical kan. So dia kena streamline dua-dua ni. Alright, so saya dah berjaya buka ke belum ni? Di manakah dia? Shoot. Ni. Right, so gambar kat belakang saya tu adalah gambar semasa saya ke Kiev di Ukraine. Semasa saya pergi melawat dan berdiskusi bersama owner and founder FTChat dan platform chatbot yang sebab saya sekarang ni sangat-sangat fokus kepada chatbot. So lah kita pergi ke Kiev selama saya tengok berapa hari, saya rasa dalam 5 ke 6 hari macam tu lah, tak lama lah. But berdiskusi di sana dan kita ada some project kita tengah work on dan sekarang ni projek tu pun tengah dalam beta. So insyaAllah kalau tak ada apa-apa halangan kita akan release lah projek tu soon, sangat-sangat soon. Kalau siapa yang follow saya akan tahulah apa benda kan. So saya tak nak sebut kat sini sebab hari ni kita fokus kat Facebook. Sebab sementara nak menunggu loading ni, so saya bebel lah kejap kan. So baik, kita ada 30 mata Alhamdulillah hari ni ramai. Okay. Alright. Dah boleh buka ke belum? Okay. Yes. Nampak macam oh.
Nampak macam berjaya. Sikit lagi, sikit lagi. Alright. Okay, saya akan bawa masuk skrin yang kedua dekat dalam saya punya live ni. Saya nak scroll ke bawah ni sekejap. Yes, yes. Wah, dia punya interface dah baru. Saya actually for your guys information, saya dah lama tak set up ABX, dah lama sangat. Saya rasa dekat 6 bulan, 7 bulan. Tapi saya selalu troubleshoot lah. So, saya jarang lah nampak interface ni. Right? So, ini interface pun dah baru sangat dah. Bukan baru sangat. So, okay. So, saya akan bawa masuk saya punya second screen. Yes. Saya padam dulu saya punya ni. Alright. Okay. Ada nampak saya punya second screen? Boleh nampak? Tuan-tuan dan puan-puan, adakah anda menampakkannya? Adalah mata kat atas tu, saya baru perasan. Okay, okay. Wan Zuhuzairi, best topik ni. Yes, yes, best. Terima kasih, terima kasih. Coach Syakir, bolehkah tuan dikatakan demografik lebih kurang profiling klien atau klien segmentation? Yes, yes, betul. Demografik ni memang segmen pun. Segmen dia maksudnya bila kita sebut married, ialah segmen orang-orang yang sedang telah berkahwin. Ya, betul lah. That's the way yang saya cakap tadi, segmentation. Thank you Coach Syakir. Yes, betul. Waalaikumsalam bosku. Waalaikumsalam bosmi. Alright. Wow, okay, nampak Okay. So bila kita pergi ke setting ads lah, saya sikit sampai ke part kita ad set kan. Kita nak setting ad set kita tu dekat part bahagian audience ni kan. Part bahagian audience ni kan. Bila kita scroll ke bawah, kita adalah create new audience bla bla semua ni, and then the location apa semua. Saya tak go through yang itu. Saya just nak fokus dekat detail targeting ni. So dekat detail targeting ni, kalau kita klik kat button browse ni kan, kita ada 3 kategori: demographic, interest and behavior kan. So saya jarang menggunakan interest sebab yalah macam saya cerita tadi lah, saya tak berapa mahir menggunakan interest. Sebab kalau kita nak menggunakan interest, kita kena mencari satu interest yang betul-betul tepat dengan target kita, sasaran kita. Macam saya bagi contoh tadi kan, Tiger Woods, dia tak tepat, dia terlalu general, dia terlalu broad. So end up kita punya iklan menarik orang-orang yang general kan. So bukan orang golf player yang serius pun. But okay, saya nak explain kenapa saya menggunakan demografi. Okay, bila kita tengok kat demografi, bila kita klik browse tadi, dan kita klik kat demografi ni, kita ada banyak kategori dalam demografi tu. Dia ada on education, dia ada on financial, dia ada on life event, dia ada on parents, dia ada relationship and works. So saya go on sebab dulu saya pernah saya ada beberapa produk, dan produk saya satu tu berkaitan dengan kereta, dan satu lagi tu berkaitan dengan sekolah lah, budak sekolah, cuci kasut sekolah semua kan. So saya banyak bermain dengan parents punya kategori. Kalau kita tengok parents punya kategori ni, kita ada banyak kategori yang sangat tepat kat bawah ni. Contohnya parent with adult children. Maksudnya kita tahu ini adalah ibu bapa yang ada anak yang dah 18 ke 26 ni, nak kira remaja lagi ke bukan remaja kan. Ni dah ada above remaja. Dia panggil apa golongan ni? Saya tak ingat lah. Belia Belia. Belia. Belia sampai 30 kan? Alright. And then kita ada parent with early school age. So ini kita tahu parent yang ada anak-anak sekolah kata apa? Sekolah rendah kan, sekolah rendah. And ni yang preschool, parent with preteens. Yang ni yang kata apa? Peralihan di antara sekolah rendah ke sekolah menengah, preteens lah. Ni adalah zaman yang agak sukar untuk kebanyakan ibu bapa lah, kalau nak tahu. Sebab saya dah lalu benda ni, dan saya dengar cerita kawan-kawan saya yang dah lalu pun kita orang berkongsi benda yang sama. Kira kalau kita ada seorang anak yang duduk di preteens punya tempoh ni, dia punya emosi dia kan, kita pun stress, dia pun stress. So kita kena handle very good lah. So parenting tu kena power. So bila dia dah go through that phase, dia dah become teenager. So ini adalah parents yang ada anak-anak teenager. Teenagers ni basically sekolah menengah lah kan. And yang last ni parent with toddlers. Toddlers ni orang kata apa, yang
baru nak jalan, baru nak merangkak, baby lah. Baby dia kan baby, dia baby yang up sikit. Tapi tak besar lagi. Okay, so this is the contoh demografi yang saya biasa guna dululah untuk jual produk. So kalau siapa-siapa yang ada produk baby ataupun produk untuk anak, produk untuk ni, untuk kita reach the parents, so this is the demografi yang kita boleh pakai. Okay, and cuma kena ingat satu benda bila kita gunakan demografi, contoh saya ambil parent with yang preteens tadi tu. Okay, bila saya select je preteens ni, bila kita tengok dekat audience definition kat sini, dia yang ini dia besar sebab saya ambil satu Malaysia kan, dengan umur ni dah tak orang kata apa, dah tak berapa valid dah bila kita gunakan demografik. So kita tak heran dia punya umur berapa, unless kita memang nak filterkan umur tu. Sebab sekarang ni kita bercakap pasal parents yang ada teenagers, yang ada preteens. Saya ambil apa? Teenagers, parent yang ada teenagers. So regardless of the age, as long as the teenagers, yes, yang itulah kita punya target kan, contoh. So bila kita ambil teenagers, so maksudnya dekat Malaysia ada lebih kurang 400,000 parents yang ada teenagers, which is besar. Dan akan ada, kita akan berjumpa dengan demografik yang dia punya apa nama ni, potential reach dia sangat-sangat rendah. Contoh saya nak bagi contoh, ada tak yang rendah sini? Ini pun tinggi. So akan ada lah sebab demografik kan banyak kan. So bila kita berjumpa dengan potential reach yang rendah kan, saya divert sikit sebab yang ni, topik ni penting. Bila kita berjumpa demografik yang potential reach dia rendah. Rendah ni yang maksudnya dekat potential reach ni dia tulis tulur ke apa, tak adalah dia punya terms kat situ kan. Dia tak tulis number, dia tulis tulur. Ataupun dia duduk dekat dalam merah ni kan. Dekat merah ni duduk dalam tu. So kita tahu benda tu rendah. Dia ada good and bad dia lah. Dia ada good and bad dia. The good is kita tahu specifically kita bercakap dengan siapa, dan kita tahu golongan tu, segmen ni sangat niche lah. Niche dia sangat tepat. So that's the good. So but semua benda baik ada keburukan dia kan. Dan semua benda buruk ada baik dia. So keburukan dia pula adalah bila dia terlalu kecil, dia akan most of the time dia akan jadi mahal. Satu sebab kenapa dia mahal, Facebook akan struggle untuk reach dia orang ni. Dia macam ni tau. Kita bagi Facebook, okay, aku nak reach 10 orang ni je, tak nak orang lain, 10 orang ni saja. So Facebook akan struggle untuk reach 10 orang ni sebab dia kena betul-betul tengok orang ni online bila, apa benda yang orang ni suka dia akan, dan kebetulan pula 10 orang ni jarang online. Kat situ problem besar dia. Bila kita punya potential reach ataupun audience definition kita kat belah kanan ni ada jarum ni terlalu spesifik, dan golongan kita nak reach tu adalah orang-orang yang jarang online, yang tak berapa suka dengan online. Lepas tu pula kita punya FB punya setting tu kita set seminggu. Kita set seminggu je. Lepas tu kita set lah seminggu tu 100. Contoh kan, ni contoh je. Katalah kita estimate kita punya potential reach tu 1000 lah. Dia duduk kat dalam merah kan, sangat-sangat spesifik. Dan 1000 orang ni majority dia jarang betul online. So kita boleh estimate kita punya CPM kita dalam 20 ke 25 ringgit. CPM, cost per 1000 reach. Untuk reach 1000 orang yang spesifik tu 25 ringgit. Okay, fine. So kita pun set lah RM 100 ringgit untuk seminggu. So iklan kita pun berjalan lah. So kita kena ingat, majority 1000 orang ni jarang online dekat Facebook. Mungkin dia duduk kat Instagram, mungkin dia duduk kat YouTube. Kita tak tahu dia duduk online, but dia jarang-jarang sangat online kat Facebook. Ataupun kalau dia online kat Facebook pun dia tak buat apa-apa kan. Dia online je, lepas tu dia duduk dia tengok Facebook kan. So orang-orang yang macam ni, bila Facebook akan struggle untuk read dia orang punya pattern, dia orang punya behavior untuk menunjukkan iklan tu. But kita dah bayar. So the struggle tu, bila the more the struggle kat Facebook punya algorithm, lagi mahal lah kita punya CPM tu. Itu satu. Yang kedua, akan ada case kita punya ads tu kita set seminggu. So dalam masa seminggu tu kita tak dapat pun nak reach 1000 orang tu sebab dia orang tak online. So kita akan bayar the first round sebab kita punya frekuensi tu akan naik disebabkan iklan kita akan ditunjukkan kepada the minority. Minority ni maksudnya daripada 1000 tu orang-orang yang online. Yang majority tak online. Yang online yang minority. So bila minority, katalah minority tu adalah dalam 100 orang, 200 orang. So iklan tu akan ditunjuk berulang-ulang kali kepada minority ni. So kita punya frekuensi akan naik, cost kita akan tinggi. So end up kita tak buat apa-apa.
So dia kena sangat-sangat careful bila kita menggunakan demografik dan kita dapat kita punya potential reach tu terlalu rendah. Kena sangat-sangat careful yang itu. Yes, demografik ni bagus. So itu je lah yang saya akan tengok bila saya gunakan demografik, tengok wow, rendahnya. So most of the time saya akan try jalan enggak. Saya akan try jalan sebab kita tak tahu yang potential reach yang rendah ni adalah orang-orang yang jarang online, adalah orang yang sukar di reach ataupun tidak. Kita tak tahu. So saya jalan dulu. So that's why saya selalu advise saya punya student ke apa semua dalam kelas, Aid hilang, apa yang hilang? Ada tak? Ada tak? Ayu, korang bersama saya ke tidak? Adakah korang bersama dengan saya? Boleh tak seorang somebody komen? Sebab saya dapat ada satu tengok komen, Aid hilang. Apa yang hilang? Pukul 10.57 tadi. Oh, lama dah saya bercakap. Alright, so kena sangat-sangat careful yang itu. Sangat-sangat careful yang itu untuk supaya kita tidak ni. Tapi saya selalu advise benda ni lah. Whatever setting yang kita buat, kita kena buat, yes, bersama. Alright. Thank you, Azri. Whatever yang kita buat, kita kena buat some cooling period punya testing. So normally, cooling period yang saya buat untuk saya punya setting adalah 1 week. Saya akan set budget tu sebagai lifetime budget selama seminggu dan saya akan dump 100 je seminggu tu. So Facebook akan deliberate lah 100 tu untuk seminggu tu. But saya tak tunggu seminggu. Saya akan tunggu hari yang ketiga. So selepas hari yang ketiga, contohnya hari yang ketiga malam tu ataupun the early morning on the fourth day, maksudnya dia mesti jalan selama 3 hari lah, 72 hours. 72 hours. Baru saya akan masuk balik setting, saya akan tengok what happened. Adakah setting tu okay ataupun tak okay? Adakah demografi yang saya pilih tu kena dengan saya punya video ataupun copywriting tu, dan adakah potential risk yang rendah tadi tu sebenarnya golongan orang yang jarang live ataupun orang yang selalu online. So those are the thing yang kita kena tengok lah. So always do a cooling period punya ni setiap kita ni setting, unless kita memang dah tahu benda tu akan jadi ataupun sebab benda tu based on previous punya data, previous untuk performance, dan tak ada masalah. Ini adalah cerita untuk kita buat setting yang baru, produk yang baru ataupun business. Sebab ramai sekarang ni yang tengah nak baru nak start buat online business, dan sekarang ni pada masa sekarang ni, to be honest, free marketing ataupun orang selalu sebut zero cost marketing kan, which is kalau tanya saya tak percaya pada zero cost marketing. Bukan saya tak percaya apa, sebab marketing is a cost. Dia tak ada istilah zero cost marketing kan. Marketing is always a cost dalam marketing tu. Kalau kita tak bercost dalam marketing tu, it's not marketing at all kan. But the term is zero cost marketing. Sekarang ni, pada zaman PKP ni, pada zaman dunia sedang ber-RMO kan, restricted movement order, the thing, the zero cost marketing ni sangat menjadi. Whatever yang kita share dekat group ke, dekat WhatsApp ke, apa ke, insya-Allah akan mendatangkan sales. Yes. Kenapa? Sebab semua orang sekarang ni duduk kat depan phone dan orang tak ada benda nak buat apa. So dia memang fokus pada kehidupan dia di online kan. So whatever yang kita share dan orang akan share. Sebab tu sekarang ni viral news tu tersebar dengan sangat-sangat mudah. So for now, zero cost marketing ataupun low cost marketing ataupun free marketing sangat-sangat menjadi. So selagi dia tengah menjadi, sementara dia tengah menjadi ni, kita gunalah. But apa yang saya share ni berkenaan FBS ni adalah something yang kita prepare untuk the future. But dia ada but. Saya selalu bagi bukan but yang tu, but BUT. Oleh kerana sekarang ni banyak bisnes yang tengah tarik handbrake, tengah pause. Especially solopreneur, especially micro SMEs, especially entrepreneur, startup, semua banyak yang tarik handbrake. Sebab kita kenapa dia orang tarik handbrake is because dia orang nak realign balik dia punya directions, movement dia, objektif dia, costing dia. So dia nak kena realign balik. So dia nak kena matchkan balik dengan marketing campaign dia, apa message yang dia nak hantar. So those are the thing yang dia orang kena realign balik. But the good news about us, kita micro SMEs, kita solo entrepreneur, kita boleh decide day and then.
Okay, decide buat macam ni. Jadi kan. Buat macam ni. Kita tak perlukan board director. Kita tak perlukan investor punya ni. Kita tak perlukan partners yang ramai. So, mungkin kita solo ataupun kita partners berdua. So, kita just cakap dengan partner kita berdua, okay, jom jalan. So, that's the advantage of kita lah as a startup, as a solopreneur, as a micro SMEs. Sekarang ni memandangkan banyak orang kata apa, di mentarik handbrake ni. This is the best moment untuk kita buat ABS. Sebab first kali kita punya cost per reach kita memang sangat-sangat rendah. Sebab macam saya cakap tadi, bila orang selalu online, dia punya orang kata apa, reach tu lebih mudah kan. Orang dah semua online sekarang, reach mudah. So kita punya CPM kita dah rendah. CPM rendah satu. Yang kedua, orang punya fokus sekarang ni banyak ke Facebook. Banyak orang tengok Facebook. News pun dia nak daripada Facebook. Dia nak dapat orang kata apa, connection dengan dia punya relative pun di Facebook kan, WhatsApp. So those are the thing. So attention and orang kata apa, attention tu lebih mudah dapat. So as long as kita punya iklan tu sangat menarik, sangat kena dengan dia, dia akan engage. Engagement, yes, engagement untuk ads tu sangat-sangat tinggi sekarang ni. So cost rendah, engagement tinggi. So why not kita buat sekarang ni. But untuk produk-produk ataupun servis yang kita rasa kurang sesuai untuk keadaan sekarang ni. Contoh, saya bagi contoh, travel, kan, bercuti. Yes, hi Ellie. Background bakor semangat. Yes. Background kita, saya dan Syafiq dulu pergi ke Kiev. Kami macam mana tadi? Apa dia tadi? Apa saya cakap tadi? Lupalah. Okay, interest. Okay, interest. Cuba boleh komen tak? Mungkin yang saya cakap tadi saya lupa lah pula. Aduh, yai. So, cakap pasal background ni kan, dia gambaran Kiev tu datang. Terus datang mengganggu fikiran. Ni ada, dipanggil. Yes, thank you, Yuji. Apa yang saya cakap tadi? Boleh siapa-siapa yang komen, get me back into track. Ini memang masalah. Oh yes, travel. So, kita sekarang ni adalah waktu yang paling bagus untuk kita buat. Thank you Putri Nazri. Sekarang ni adalah waktu yang paling bagus untuk kita buat ATS. But to some of the business, some of product and services yang kurang sesuai masa ni, contoh macam travel, yes. Macam mana kita nak menjual travel waktu sekarang ni, which is orang tak boleh travel, tak boleh keluar rumah pun. Keluar rumah pun banyak betul restriction dia kan, dengan roadblock apa semua kan. So travel agency, siapa-siapa yang ada travel punya ni memang sangat-sangat impacted. Dan ada few places yang memang tak boleh nak masuk, tak boleh nak keluar kan. So how do we generate cash flow dalam masa keadaan sekarang ni, dalam keadaan sekarang ni. So hari tu, saya kalau tak salah dalam seminggu, 2 minggu lepas, saya ada buat posting memanggil business owner yang buat travel agency, bercuti-cuti, ada homestay, ada Airbnb semua kan. Daripada saya punya posting, so saya dapat dalam 7 atau 8 owner yang datang PM saya di inbox. Kenapa saya buat macam tu? Sebab saya nak dapatkan feedback daripada diorang, apakah challenge yang diorang ada sekarang ni dan adakah idea yang saya nak bagi itu sesuai ataupun tidak. So saya dah validate dengan 7-8 business owner untuk travelling ni, dan idea itu sangat-sangat orang kata apa, viable, boleh digunakan. So apa idea dia? Saya bagi contoh lah, sebab kita dah share, kita cakap pasal demografi dan kita cakap pasal FB ads pada zaman sekarang ni. So dia ada dua benda yang kita boleh buat dengan FB ads sekarang ni. Yang pertama, semua orang tahu, kita buat seeding. Kita buat seeding meaning that kita prepare orang, kita bagi awareness kat orang, kita build kita punya branding sekarang ni, sebab kita memang dah tak boleh nak buat apa dah kan. But our business has to go on. Kalau kita pause kita punya marketing sekarang ni, dia punya period of pause tu, orang kata the black period tu, blackout period tu akan dibawa sebagai satu blok tau. Katakanlah kita blackout marketing kita selama kita PKP ni dah 6 minggu. Ni dah ketiga kan, dah masuk 5 minggu lah. 5 minggu ni dia akan bawa secara blok. So katakanlah PKP besok dah habis. Next week kan, insyaAllah PKP habis. So daripada start PKP habis tu, blok ni akan start 5 minggu. So kita punya business akan ada blackout selama 6 minggu. So marketing tak boleh stop. The moment kita stop marketing, the blackout block tu, dia akan bawa sebagai blok. So untuk kita catch up balik yang kita dah stop tu sangat-sangat ni. So kalau kita tarik handbrake pun jangan tarik handbrake lama-lama sangat. Marketing has to go on lah. So travel agency macam mana yang dia orang boleh buat sekarang ni adalah kita create satu package
Kita panggil macam, kalau dulu, kalau orang yang main produk dia panggil pre-order. Kalau orang main produk dia panggil pre-order. Tapi kalau untuk travel agency ni, dia bolehlah kita nak gunakan sebagai pre-order, tapi kita agency, kita bercuti ni kita selalu gunakan perkataan pre-book, kita pre-book. Tapi kalau pre-book ni, dia bunyi dia letak deposit je, dia bunyi dia tak best, bunyi dia macam tak lukratif pada kita lah, sebab kita nak cash flow. Kalau orang pre-book bayar deposit RM50, apa je kita dapat kan? Sebab kita jual travel, bercuti, bukannya kita boleh dapat leads 200-300 leads sehari. Susah nak dapat leads 200-300 sehari, sebab first of all, package tu bukanlah package yang murah kan. So dia ada banyak-banyak benda, orang kena fikirkan pasal dia punya date, dia punya location, dia punya nak travel dengan siapa, banyak sangat benda lain. So this is the idea yang saya bagi kat orang. Saya just bagi tahu dia orang, createkan satu package yang eksklusif maksudnya untuk dia createkan, dapatkan dia punya cash flow sekarang ni. Contoh mudah, percutian selama 3 hari 2 malam ke Cameron Highlands, sebab dia ada resort kat Cameron Highlands contoh kan. But dia punya harga tu, harga percutian tu mestilah sangat-sangat minimum, bare minimum. Bare minimum maksudnya tak ada apa-apa yang add on kat dalam tu. Kita bawa keluar breakfast, kita bawa keluar laundry, kita bawa keluar parking, kita bawa keluar whatever service ada, kita bawa keluar, dan kita bagi the bare minimum cost, the bare minimum price kat situ. Contoh 3 hari 2 malam di Cameron Highland dengan harga ni dia ada dua ni method yang pertama, dengan harga yang sangat rendah. Contoh 3 hari 2 malam kita bagi 100.5. So siapa tak nak 3 hari 2 malam di Cameron Highland dengan harga 100.5 sekarang ni? Sebab kan, nanti saya beritahu sebab ini method yang pertama, kita create satu package yang murah, yang sangat orang kata apa, affordable untuk dapatkan kita punya cash flow. Dan dia punya syarat dia, package tu mestilah valid, dia punya validity dia mesti panjang. Maksudnya valid sampai hujung tahun Disember 2021. So dia ada 3 benda yang orang tengok untuk value. First is the harga lah, value, dari segi value. Maksudnya perkhidmatan yang dia akan dapat. Oh kalau tidak, aku bayar 1 malam pun dah dekat 100 lebih. Ini 100.5 boleh dapat 2 malam. Lepas tu tempat tu bilik, kalau kita bagi homestay pun ada 2-3 bilik. So ni adalah value. So kita kena bare minimum kan kita punya pricing. Dari segi 3 benda yang customer nampak value, first one perkhidmatan, yang kedua adalah dari dalam bentuk time frame. Time frame ni maksudnya dia beli tu benda tu tahan berapa lama. Kan normally bila orang beli barang dia akan tanya ni berapa lama tahan kan. So that value customer nampak kat situ. Daripada discount, perkhidmatan dia, dari segi time frame dia berapa lama, kan. That's why kita tarik sampai ke hujung tahun kan, 2021. Dan yang ketiga, customer nampak value dari segi repetition. Maksudnya kita beli sekali, kita boleh pakai 2 kali, 3 kali, 4 kali kan. Contohnya bila kita beli contoh benda yang habis, contohnya macam kita beli filter kuku kan. Kita tukar filter, kita akan tanya filter ni tahan berapa lama. So normally sama ada dia akan cakap 2 bulan ataupun dia kata 3 kali, 4 kali servis kan, contoh. So 3 benda ni, discount, perkhidmatan, time frame berapa lama, dan repetition berapa kali boleh guna. So kalau kita boleh design satu package yang ada 3 benda ni, discount dia dapat, time frame dia dapat sampai hujung tahun, dan repetitive kan. So tak payah fikir lah, sebab keadaan sekarang ni orang sangat orang kata apa, dia punya hati ni membuak-buak nak keluar rumah ni. Oh nak pergi bercuti apa semua kan. Anak-anak kat rumah dah tak tentu arah adanya. So untuk travel, that is the emosi, that is the sentiment yang korang kena buat. So ni contoh lah, saya bagi satu contoh. Okay, so back to kita punya discussion, demografi. So kita boleh gunakan whatever demografi yang kita nampak kat sini untuk jual kita punya produk. Virtually anyone. Contoh, saya jual, saya bagi contoh, kita ada saudara Hazri. Kerja-kerja sambil delivery. Tak apa, take your time. Nanti boleh tengok yang rakaman, saya tak buang. No worries. Hazri ni dia jual sandwich. Okay. Saya bagi satu contoh yang kalau kita punya produk atau servis ni bersifat general public. Maksudnya boleh kata semua orang boleh dapatkan kita punya servis kan, sekiranya produk. Dia tak ada niche yang tepat. Contoh macam sandwich. Sandwich ni
semua orang pun boleh makan sandwich. Cuma ada pilihan dia. Ada orang makan ayam, ada orang makan daging, ada orang tak makan sayur, ada orang suka seafood, ada orang tak makan seafood kan. Broko tak makan seafood. Broko tak ada hari ni. Right. So, but dia jual sandwich. So, macam mana kita nak menggunakan demografik ni menjual sandwich? Kita bagi contoh kan. Contohlah saya pergi ke kita ambil satu parent lah. Sebab saya memang selalu sangat menggunakan parent ni. Katalah kita nak target orang yang ada toddlers, yes, preschool children. Preschool children. Saya pun ambil lah preschool children. Dia ada banyak cara ni cara yang out of the thin air. Saya tak fikir pun benda ni, sini baru nak fikir. Kan? Kita selama ni kan, bila kita buat ABS, kita akan come out dengan kita punya copywriting dulu. Yes, of course sebelum tu kita buat avatar lah. Avatar ni sangat generic, sangat general, sangat saya suka guna perkataan sangat syok sendiri kan. Bila kita buat avatar, kita sebenarnya syok sendiri. Oh, aku nak orang macam ni, oh aku nak macam ni, okey dia mesti macam ni, oh gila syok sendiri kan. But bila kita masuk je dalam FBX ni setting, alamak macam mana nak cari orang yang macam tu tak boleh. So masa kita buat avatar tu sebenarnya kita syok sendiri. That's why saya akan saya punya style, bila saya buat ads, saya tak buat dulu copywriting, saya tak buat dulu avatar, saya tak buat apa-apa. Unless benda tu terang dan jelas, then saya akan go through on the front door lah. So saya selalu go to the back door. The back door adalah saya masuk dulu setting, saya tengok demografi apa yang saya rasa logik dan saya boleh gunakan. So dalam contoh sandwich ni, saya nampak parent with early school children ni logik untuk saya gunakan. Boleh lah, saya boleh reach parent yang ada anak ni. So how? So then baru saya fikir, apa copywriting yang saya nak pakai, apa video yang saya nak gunakan, apa gambar yang saya nak bagi, apa offer yang saya nak bagi, bila saya nak buat iklan ni. So banyak benda yang saya boleh decide after saya tahu siapa yang saya nak reach. So this is the point. Bila kita nak buat ads, kita always berada di dalam kegelapan. Kita tak tahu dengan siapa kita bercakap, kita tak tahu dengan siapa kita reach. Sebab kita start dengan avatar, kita buat copywriting. Copywriting untuk avatar tu, ingat kita buat copywriting untuk avatar tu. Bila kita setting di Facebook, kita akan most of the time kita guna interest kan. So, copywriting tadi tu dibina untuk avatar. Dan avatar ni pula tak match dengan kita punya setting kat Facebook. Dia macam kalau kita buat programming, kita buat database, setiap table dalam database tu dia kena ada, dia panggil primary key. Primary key setiap table tu kalau dia berrelated, dia mesti sama. Sekarang ni avatar dengan setting Facebook, dia tak ada primary key, tak boleh nak sama, tak boleh nak match. So, copywriting tu akan jadi tergantung. Bila kita run ads, kalau jadi alhamdulillah lah. Kalau tak jadi, kita tak tahu kat mana nak troubleshoot. So end up kita akan always tukar kita punya copywriting. Memang selalu jadi tu. So, saya dah lah jenis yang tak pandai buat copywriting. Saya tak membaca, tak gemar membaca, dan saya pun orang kata apa, tak berapa nak gemar menulis. Cuma lately ni saya dah tiba-tiba dah menulis panjang-panjang. Adalah 2-3 orang follower saya tegur kan, panjang pula saya tulis status sekarang ni kan. But the thing is, the moment macam saya go to back door, saya masuk dulu setting, saya tengok okay, parent with early school age children. The moment saya tahu ini adalah orang yang saya nak reach, saya akan immediately tahu what kind of video yang saya kena buat, apa copywriting yang saya boleh pakai, apa emotion, apa sentiment yang saya nak sentuh, dan apa offer yang paling sesuai saya nak bagi. Immediately saya tahu. Sebab benda ni cannot go wrong. Kalau dia tulis kat situ parent with early school age children, dia memang parent with school age children. Dia takkan, kunci pintu jap. Dia takkan lari banyak. Dia kalau ada miss data pun mungkin dalam 10 to 30%, 10, 20, 30% max. So don't worry about it. Kan? Memang akan ada lah orang yang bukan ada anak tu, memang ada, but very very minimum. But the thing is, the moment kita tahu kita bercakap dengan parent yang ada anak berumur 6 hingga ke 8 tahun, settle lah kita punya copywriting, settle lah kita punya video, settle lah kita punya offer. So itu adalah satu contoh yang paling cara yang paling mudah saya selalu buat ads. Sebab saya jenis yang tak pandai buat copywriting yang berbunga-bunga, storytelling saya tak pandai. Saya tak macam Toizan memang sangat-sangat terror buat copywriting, Broko sangat-sangat terror buat copywriting. Saya tak pandai langsung. So this is the way. Sebab saya punya background dalam dunia marketing ni adalah Google Ads. Saya memang dulu dalam bisnes saya yang dulu masa saya buat car wash,
saya buat Waterless Kaspa dulu, saya sangat-sangat aktif di Google Ads, sampai saya dijemput oleh Google jadi hot seat kat dalam office Google sendiri, Google Malaysia, untuk share pada Google punya ni lah, partisipan lah masa tu dia orang buat workshop untuk Google Ads kan. Google panggil saya untuk share di Google punya office di KL lah, di Central. So memang saya sangat-sangat aktif dengan Google Ads dulu. Tapi saya tak nak orang tahu sebenarnya. So saya lebih suka Facebook. So saya membawa perangai Google Ads tu ke Facebook. Sebab tu kalau perasan iklan yang saya buat, ads yang saya buat, dia punya copywriting dia pendek-pendek, headline dia 2-3 patah perkataan je. So sebab orang kata apa, objektif utama kita buat ads adalah untuk dapatkan engagement, the first engagement tu. Bila orang dah masuk ke dalam kita punya ads, kita boleh dia dah jadi kita punya lead, dia dah masuk ke dia punya funnel. That's why saya gunakan bot. So benda dia. So, okay. Balik kepada demografik. So korang dah nampak kenapa saya tak menggunakan interest. Sebab virtually, kalau contohlah saya nak jual sandwich kan, saya pergi ke education level ni, saya ambil lah ni doctorate degree. Yang ni saya rasa kecil. Ramai juga, 140,000 orang. So, ingat saya bagi contoh jual sandwich. So saya ambil lah doctorate degree. Doctorate degree ni is orang yang ada PhD PhD, kot. Tahu saya sampai college, saya sampai degree je, mana apa dipanggil apa, bachelor sampai bachelor je. So nak jual sandwich pada orang yang ada doctorate degree. So immediately kita dah tahu dah bahasa apa yang kita guna dalam kita punya copywriting. Video kita macam mana, ataupun normally saya punya practice, kalau kita nak reach golongan-golongan yang bertaraf, kita ada 3 kelompok kan, low income, middle income, high income. So doctorate degree ni mostly high income. So kalau kita nak reach high income punya group ni, first of all kita kena ingat lah, dia punya cost CPM dia akan memang tinggi sebab macam saya cakap, dia orang ni jarang online. So bila dia jarang online, dia akan tinggi. But kita kena pastikan kita punya reach out tu bergaya dan in a timely manner. Bergaya maksudnya dia tak boleh lah nak buat lekeh-lekeh kat diorang ni. Iklan tu kena sangat-sangat profesional. Bahasa yang kita gunakan tu bahasa yang sedikit formal, tak payahlah formal sangat kan, sedikit formal. Color scheme kita, video kita, orang yang bercakap dalam video tu mestilah streamline dengan high income punya kategori. And then bila kita orang kata apa, bagi offer kat dia tu, so dia mesti nampak pro. Dan in a timely manner ni maksudnya orang-orang yang high income ni, kita tahu dia orang ni tak ada banyak masa. Dia tak ada masa nak pergi tengok dekat Facebook yang apa yang dia panggil apa, yang satu tab tu, tab video tab ke apa dah nama dia, saya pun tak ingat dah. Dia tak ada masa nak tengok video yang panjang, video-video viral ni. So dia orang sangat-sangat sharp, sangat-sangat ni. So normally kan bila saya approach grup-grupnya ni, saya akan gunakan gambar, saya tak gunakan video. Meaning that gambar, headline yang pendek, lepas tu dia punya copywriting dia pun sangat pendek, but bercakap pasal dia. Contohnya very simple lah, sebab orang-orang yang high income ni dia sangat sharp. So dia tak perlu nak bagi story, dia tak payah, dia sangat sharp. Cakap macam contoh sandwich kan, a sandwich made professionally for PhD people. As simple as that, dia orang akan engage dengan iklan tu. The moment they engage, yang tu korang pandai-pandai lah buat closing, kat situ lah sales. So bila dia ada perbezaan low income, medium income dengan high income. So yang low income ni kebanyakannya kita reach macam mana, kita tak boleh nak bawa high income punya cara. Dia ada cara dia. So kita kena tahulah. Kat situ lah sebenarnya customer avatar. So nak contoh lagi. Saya bagi satu contoh lagi. Katalah kita tengok saya tengok satu lagi behavior. Yang ni pun saya selalu guna. Behavior dekat wow, dah ada Ramadan Month. Ni dulu tak ada ni. Wow. So kita dah discover satu benda baru. Ramadan Month punya behavior. Oh lama. Ini gold mine. Siapa tengok video sharing hari ni menguntung lah. Saya pun baru tahu, this is gold mine untuk coming month. So kalau kita guna benda ni sebenarnya Facebook mengumpulkan orang-orang yang berpuasa, yang engage dengan konten-konten yang berkaitan dengan Ramadan, dengan berkaitan dengan puasa.
So siapa-siapa yang berniaga bazar, sekarang dah ada bazar online, siapa-siapa yang buat berniaga makan, buka puasa ke sahur. Saya selalu kan, ni satu benda saya nak bertanya lah kepada orang yang berniaga makan ni. Semua orang sibuk nak buat bazar, buka puasa, tak ada seorang pun nak buat untuk sahur. Kan? Kita RNO ni, semua orang bersahur kat rumah tau. Tak ada orang buat bisnes sahur delivery. Buat lah. Tolonglah buat seorang dua. Kan? Buat sahur delivery. Kita dah ada data lah kat sini. Wih, seronok lah run ads. Okay. Alright, ni contoh. Ada soalan daripada Coach Aki. Coach Aki. Saya pun dah discuss dengan Coach Aki tadi. Saya beritahu dia benda yang sama macam mana travel agency buat sebab workshop Coach Aki ni dia ada workshop kereta dekat Kajang apa nama tempat tu? Kajang Utama, Kajang Prima, Kajang Utama. So workshop pun sama sekarang ni, tapi sekarang ni workshop dah ada sedikit kelonggaran untuk buka beberapa hari dalam seminggu. Okay, fine. But sekarang ni kita ada masalah cash flow. So kita kena create satu package yang ada 3 benda tadi tu. Ada perkhidmatan, ada time frame yang panjang dan ada repetition. So maksudnya buatlah satu package servis kereta 5 kali untuk dalam masa setahun ke dengan harga yang murah. So orang akan grab the opportunity tu pada masa sekarang ni sebab orang tak boleh nak keluar. Tapi dia tahu after PKP ni kereta, macam kereta saya kat depan rumah tu, flat, habis tayar. Saya sekarang tengah stres macam mana sebab saya punya kereta tak ada tayar spare. Bila tak ada tayar spare, saya dah try pump, pakai electronic pump tu, dia naiklah angin. Tapi tak sampai beberapa minit dia kempis balik sebab bocor tu terlalu besar. So option yang saya ada adalah memang kena tukar tayar tapi saya tak ada tayar spare. So sekarang ni saya kena tunggu orang datang tu untuk repair tayar yang kempis. Okay, tu cerita lain lah. But workshop cash flow createkan satu package yang orang beli sekarang ni tapi dia boleh pakai sampai ujung tahun depan. Dan dia boleh pakai banyak kali. Contohnya, beli satu package yang boleh servis 3 kali. So tak kisahlah dalam setahun tu datang bila pun datang lah. Sebab konsep benda ni yang beli sekali tapi pakai banyak kali ni saya dah buat banyak kali dah dah buat beberapa kali dalam campaign marketing saya yang dengan klien-klien sebelum ni. Dan dia sangat menjadi. Percaya lah. Whatever business, whatever product boleh guna benda ni, cuma saya share pada travel, pada workshop sebab sekarang ni travel dan workshop sangat susah nak buat cash flow. Okay, ada soalan lagi daripada Safwan Zakwan. Apa beza high content dan medium content tu tuan? High content high income group dengan medium income group. So content income ni adalah golongan yang sangat antara 3 golongan ni, low, medium dengan high. Medium yang paling senang kita nak reach sebab kita guna formal punya approach pun jadi, kita guna santai punya approach pun jadi, kita tak guna apa-apa approach pun dia jadi. Sebab medium income ni yang paling senang. Yang susah nak reach yang dua ni, yang low income dengan high income. Yang low income ni kita kena sangat-sangat careful dengan dia punya sentiment, dengan dia punya emosi. Sebab viral selalu berlaku kat medium income, bukan kat low income dan high income. Medium income ni sebenarnya yang the viral engine of the society. Medium income, yes. Low income ni jarang sangat dengan viral ni sebab dia terlalu busy untuk survive in life. So dia tak ada masa sangat dengan ada, but majority of the viral tu on the medium income. Atas dua sebab. Satu, sebab medium income ni dia selesa dengan hidup dia, selesa lah sebab selesa dan mungkin tidak mencari cara untuk upgrade. Yang high income ni dia tak selesa dengan hidup dia. Low income dengan high income ni sebenarnya golongan yang tidak selesa dalam hidup. Kenapa? Yang low income ni tak selesa sebab dia ada kekangan banyak lah dalam hidup dia, income lah, cost of living tinggi apa semua, itu ketidakselesaan dia. High income dia tak selesa sebab always look for new things to do. Dia always look for new opportunities. Dia tak selesa dari segi masa. So dia always busy. So dia tak selesa. Yang sangat selesa ni yang medium income ni. Yang okey lah gaji ada setiap bulan ataupun buat bisnes ada income every month, dia selesa. Dia tak sibuk nak mencari benda baru. So bila dia selesa, dia adalah engine viral yang paling bagus lah. Kan? Yang kedua, kenapa dia engine viral yang bagus adalah sebab bila kita tengok the curve dia macam ni. Yang tengah tu tinggi. So dia orang ramai. So bila dia orang ramai, kita nak reach tu, everything akan jadilah kat situ. Alright. So basically perkongsian kita hari ni dah sejam. So memang setiap hari saya akan cuba live selama sejam je limit, kita tak nak lama-lama. Kita pun ada lagi tak nak kacau lah masa korang lama-lama kan.
So hari ini alhamdulillah nampaknya mata saya banyak, walaupun saya tak nampak berapa mata kat sini kan. So itu je. So saya recap balik apa benda yang saya kongsikan hari ni. Kenapa saya tak menggunakan interest, sebab first sekali sebab saya tak berapa nak pandai menggunakan interest, sebab kalau untuk menggunakan interest yang betul dengan tepat ni kita kena sangat-sangat bijak mencari yang sangat-sangat tepat dengan kita punya target market. So basically in a short way to say it, interest ni mudah menyesatkan kita kan, sebab tu saya tak menggunakan interest. Dan saya banyak menggunakan demografik, sebab demografik ni dia boleh kata 80 to 90% tepat dengan kita yang target market. Kalau dekat situ dia tulis parent with children, memang parent tu ada children, tak payah pening-pening. Dan yang kedua sebabnya, bila saya dah tahu dengan siapa saya bercakap, immediately saya tahu apa benda yang saya nak touch, emosi apa yang saya nak pakai, apa point yang saya nak ni, apa addressing ni maksudnya bila kita bercakap dengan parent yang ada anak-anak, ayat kita dalam copywriting of course kita akan gunakan ibu bapa, mak, bapa, ayah kan. So benda tu directly connected dengan kita punya audience. Kalau kita tak tahu dengan siapa, kita tak tahu nak, kalau katalah kita buat avatar, kita buat copywriting dan kita guna interest. Copywriting kita tu sangat general, sebab bila kita gunakan interest dan kita guna setting yang normal lah, interest kita letaklah lelaki perempuan, itu je, that's all that we know. So kita punya copywriting tu tak eksklusif, copywriting content kita bagi tu kena eksklusif pada kita punya target, dan barulah dia punya relevant score tu naik. That's why saya suka guna backdoor. Saya masuk dalam ni dulu, saya tengok apa benda yang ada, macam tadi kan kita dah discover satu behavior baru yang Ramadan punya content ni. Mungkin sebelum ni, tahun-tahun sebelum ni pun ada, mungkin dia muncul time-time nak Ramadan je, saya tak tahu, sebab saya sebelum-sebelum ni memang untuk Ramadan kita orang tak fokus sangat on selling produk, kita ada projek lain. So but the thing is, go to backdoor, tengok data apa yang ada, then baru fikir apa copywriting, apa content kita nak bagi, dan the best thing is apa offer yang kita nak bagi. So straight away kita dah boleh tahu dah copywriting apa nak pakai, tak payah nak bening-bening. So saya tak pandai buat copywriting, so bila saya dah tahu saya bercakap dengan siapa, dia as simple as bila kita pergi ke satu public event kan, satu public event, katalah pergi ke seminar ke whatever. Bila kita pergi ke satu public event ni, one thing penting adalah kita kena make network kan. Contoh kalau kita adalah business owner, kita akan pergi ke event-event yang berkaitan dengan business. So kita mesti kena buat network dengan orang. So bila kita nak bersembang dengan orang kan, bercakap dengan orang, kita kena cari satu point of similarity. Apa yang sambung antara kita dengan dia. Contoh sebab kita nak break the ice ni. Contoh kita datang event tu, kita nampak ada seorang mamat ni pakai baju Chelsea kan. Kita peminat Chelsea. So kita akan gunakan the Chelsea thing untuk bersembang dengan dia. So connection tu akan kuat. Kita akan dapat dia punya attention, kita akan dapat dia punya emosi, kita akan dapat dia punya sentiment. So those are the thing. Sama macam iklan. So the moment kita tahu orang tu, apa yang dia suka, apa emosi dia, kan, macam kita buat demografik ni, kita tahu dia ada anak, kita tahu dia ada ni, kita tahu dia ada tu, kita dah boleh gunakan benda-benda tu dalam copywriting kita, dan benda tu akan sangat-sangat relevan dengan dia. Alright. So itu saja untuk kali ni. InsyaAllah besok pagi kita jumpa lagi dengan topik yang baru. Kita akan sembang pasal FBX, sebab saya pun nak refresh balik sebenarnya saya punya FBX punya ni, sebab saya pun dah lama saya cakap tadi, saya dah lama tak buat FBX, saya cuma troubleshoot dan monitor sahaja. So kita sama-sama belajar, saya belajar balik, korang pun mungkin belajar balik ataupun belajar baru. So insyaAllah kita jumpa besok, kita sudahi kita punya chat kita hari ni dengan tasbih kifarah dan subhanallah. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi besok, InsyaAllah.